Barisan Nasional Wanita Chief Dato' Sri Dr. Nor Aini Ahmad expressed hopes for the continued cooperation among component parties in the unity government. She said it was time for all political parties to work together and that it was not the right time to find fault or bring up the past. She added that coalitions between rival parties were not a new thing. She said this at the unity government's National Women's Convention at Dewan Merdeka World Trade Center Kuala Lumpur here today. Pada hari ini, suasananya menerbitkan aura yang cukup luar biasa. Kita duduk semeja bersama-sama melontarkan buah fikiran, menjalin kemas setiap idea bagi menggarap hala tuju dan misi agar seirama dan senada. Ini membuktikan bahawa walaupun kita datang dari parti yang berbeza, kita sebenarnya boleh berdiskusi secara profesional, membawa agenda untuk rakyat dan negara dalam suasana yang cukup harmoni dan sejahtera.